Terengkau Selangor Today News Channel. Selangor kembalikan insentif muasasah haji untuk tahun 2022. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Ahmad Fahmi dalam berita ringkas Selangor Today News Channel. Kerajaan Negeri Selangor melalui kenyataan media Menteri Besar Selangor memaklumkan bahawa Kerajaan Negeri bersetuju untuk mewujudkan semula insentif muasasah haji Negeri Selangor bagi tahun 2022 setelah 2 tahun insentif itu tidak dapat dilaksanakan. Keadaan Perintah Kawalan Pergerakan dan Penutupan Sempadan Antara Negara menyebabkan insentif ini tidak dapat berjalan selama 2 tahun. Ini merupakan inisiatif Kerajaan Negeri untuk bakal jemaah haji bagi tahun kelima. Datuk Seri Amiruddin Syahri memaklumkan inisiatif ini mampu memberikan manfaat kepada 3,000 bakal jemaah haji melibatkan peruntukan sebanyak RM1.5 juta. Manakala urusan permohonan boleh dilakukan mulai 23 Mei 2022 sehingga 31 Ogos 2022. Bakal jemaah haji boleh membuat permohonan melalui Pusat Khidmat Ahli Dewan Undangan Negeri atau Penyelaras Dewan Undangan Negeri di seluruh negeri Selangor. Tambah Pengerusi Pakatan Harapan Selangor itu, setiap penerima insentif ini akan menerima wang tunai sumbangan Kerajaan Negeri sebanyak RM500 berserta kit cenderamata mengandungi beg, penyahkuman tangan, lotion pelembap bibir, tuala muka serta tisu basah. Bakal jemaah haji yang berminat hanya perlu membawa kad pengenalan diri serta salinan surat tawaran mengerjakan haji muasasah yang lengkap dengan maklumat penerbangan sewaktu membuat permohonan. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen, share dan juga subscribe Selangor Today News Channel. Saya Ahmad Fahmi, jumpa lagi.